kami akan membentangkan kajian lapangan kami yang bertajuk ke kegiatan ekonomi di kawasan 16150 Pasir Tumbuh. Jadi, ahli-ahli yang ada uh, di dalam kumpulan kami ialah pertama saya, Nik Nuri Sina Fakira binti Muhammad Zul Fadli tingkat tempat dan saya Amin Azrin binti Zakaria tingkat tempat dan saya pula Nik Takif Azman bin Eri Irwan tingkat 4 jadi saya akan memulakan presentasi ini uh, dengan ucapan saya yang berkaitan dengan isi-isi kandungan. Jadi saya akan menyambung pembentangan ini dengan uh, menunjukkan isi-isi kandungan kerja lapangan yang telah kami laksanakan. Jadi uh, anda boleh lihat di sini uh, kami ada 18 perkara yang telah kami laksanakan sepanjang tempoh yang diberi untuk kerja lapangan ini. Okey. Uh, seterusnya, saya ingin uh, mengenalkan dulu tentang kajian lapangan kami. Pertama, uh, tujuan yang kerja lapangan ini adalah untuk melahirkan pelajar cermelang yang per, uh, yang mampu memper, yang mampu mengaplikasikan pembelajaran di dalam kehidupan sebenar uh, dan juga uh, kerja lapangan ini ialah sebahagian daripada uh, pertandingan tamrin MRSN Malaysia, di bawah subjek Sains Sosial Geografi okay, Jadi lokasi kajian kami yang telah kami pilih ialah seperti yang saya jika, telah cakap tadi iaitu di 16150 uh, Pasir tumbuh Kota Baru, Kelantan uh, Kami juga menggunakan pelbagai jenis kaedah uh, seperti soal selidik dan juga permahatian kami juga memfokuskan data-data kami kepada pekerjaan kegiatan ekonomi, taraf ekonomi, kemudahan asas Dan juga komuniti-komuniti di kawasan Pasir telah membantu kami untuk memahami aspirasi dan juga cabaran-cabaran mereka sebagai penduduk Dan juga ia telah menghasilkan dan mengukuhkan sahsia-sahsia dan juga memantapkan kemahiran pendidikan kami okay. Uh, selain itu, saya ingin membentangkan tentang objektif kajian kami pada kali ini Iaitu pertama, untuk mengkaji latar belakang kegiatan ekonomi di sekitar bandar satelit Islam Pasir Pembu Yang kedua, untuk menghuraikan konsep dan tarifan kegiatan dengan jelas dan juga tepat Dan juga untuk menjelaskan kegiatan positif uh, ekonomi di sekitar kawasan kajian Okay selepas itu uh, saya akan menceritakan sedikit tentang kawasan kajian kami iaitu uh, saya akan menurut daripada uh, Google ataupun menurut daripada Wikipedia uh, Pasir tunggu ini ialah sebuah kawasan di bawah mungkin limbat dalam jajahan Kota uh, Baru Selatan dengan poskod 16150 jadi kawasan ini merupakan salah satu daripada 113 bukit yang wujud aa, di Batu Baru dan juga perkampungan pasir Tunggu ini telah aa, wujud sejak dari zaman pemerintahan di, dinasti Diraja Jembar yang menyebabkan kepada kewujudan wilayah-wilayah wilayah lain aa, seperti Limbat, Udang Gunung dan lain-lain. Dan jika ada berada di Kota Baru, ini akan mengambil masa lebih kurang 20 minit atau 11 km untuk sampai ke Pasir Tunggu. Uh, seterusnya, saya akan menceritakan tentang metodologi ataupun uh, kajian, kaedah kajian kami yaitu pertama kaedah temu bual. Kaedah temu bual ini telah dilaksanakan aa, dengan penduduk-penduduk bahsi tumbuh khususnya golongan orang yang aa, lebih tua kerana aa, mereka lebih berpengetahuan untuk kami aa, lebih mendalami kajian kami dan aa, kajian aa, metodologi yang kedua iaitu kaedah borang soal Jadi kami uh, mengambil inisiatif untuk tidak menggunakan kaedah tradisional iaitu membahagikan kertas tapi tetapi sebaliknya menggunakan kaedah google form yang lebih senang dan lebih efisien terutamanya untuk membahagikannya kepada kawasan bandar yang agak besar. Jadi uh, dengan ini uh, kajian google form ini ataupun kajian borang soal selidikkan ini telah memberikan uh, Informasi-informasi seperti jenis kegiatan ekonomi, kesan kegiatan ekonomi dan pelbagai jenis lagi. Dan akhir sekali ialah kaedah rujukan. Jadi kaedah rujukan ini kami telah gunakan uh, buku teks geografi tingkatan 3 khususnya bab 7 kegiatan ekonomi di Malaysia untuk merujuk kepada faktor-faktor ataupun kesan-kesan uh, kegiatan ekonomi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membentangkan hasil kajian. Jadi, hasil kajian yang pertama ialah konsep dan takrifan. Seterusnya ialah faktor mempengaruhi kegiatan ekonomi, latar belakang kegiatan ekonomi, borang soal selidik, satapai, tafsiran satapai, kesan positif kegiatan ekonomi yang berpotensi dan juga rumusan. Seterusnya saya akan menerangkan konsep dan juga takrifan. Dan secara dasarnya menurut Kamus Dewan edisi keempat Kegiatan ekonomi bermaksud aktiviti dan juga ilmu pengeluaran, penagihan dan juga penggunaan barang-barang dan juga perkhidmatan. Kegiatan ekonomi di Malaysia terbahagi kepada tiga bahagian iaitu sektor primer, sektor sekunder dan juga sektor tertiar kegiatan ekonomi di Malaysia ini dapat memberi banyak manfaat kepada pembangunan negara antaranya dapat menyediakan peluang pekerjaan yang luas kepada masyarakat pasal tumbuh dan juga masyarakat setempat kerana perkembangan kegiatan ekonomi menyediakan peluang pekerjaan yang luas. Seterusnya, saya akan mempresentasikan catapan yang telah kami hantar kepada para responden. Seterusnya, saya akan membentangkan tafsiran catapan Carta PAI menunjukkan peratusan jenis kegiatan ekonomi yang dilakukan di sekitar bandar satelit Pasir Tumbuh 16150 Kota Baru Kelantan dan angka tertinggi dicatatkan ialah 36.8% iaitu seramai tujuh orang responden iaitu kegiatan pendidikan diikuti dengan kegiatan perkhidmatan dengan angka sebanyak 21.1% dan juga kegiatan bersukan serta kreativiti Seterusnya kegiatan pendidikan ini Mencatatkan peratusan yang paling tinggi Di antara kelima-lima kegiatan tersebut Disebabkan oleh pembangunan sekolah-sekolah Di sekitar kawasan tersebut Contohnya seperti MRSM Pasir Tumbuk Dan juga terdapat juga uh, Aktiviti perkhidmatan seperti Kedai runcit klinik domina diri Dan juga kedai makan Hal ini kerana pembangunan ekonomi Yang maju di bandar Pasir Tumbuh Dan seterusnya sektor Perniagaan telah mencatatkan rekod ketiga tertinggi kerana masyarakat mula menjalankan aktiviti usahawannya. Baiklah, saya akan menerangkan Carta PAI. Carta PAI uh, menunjukkan uh, seramai 19 orang responden telah menjawab positif terhadap kesan kegiatan ekonomi di bandar Pasir Tubuh. Kegiatan ekonomi yang berpotensi dimajukan ialah penduduk di bandar Pasir Tumbuh mampu mengusahakan kraft tangan tradisional seperti wow, batik, anyaman, mengkuang dan juga ukiran kayu. Seterusnya ialah homestay dan juga inap desa dengan suasana kampung yang damai dan juga masyarakat yang mesra. Seterusnya, perusahaan ternakan berskala kecil hingga sederhana seperti uh, menghasilkan produk daging dan juga tenusu yang bersih dan juga selamat. Produk ini dijual secara segar atau diproses jadi produk hiliran seperti daging salai dan sebagainya. Seterusnya ialah perdagangan kerja dan juga kedai sebanyak dan moden seperti perniagaan buncit dan seterusnya ialah perkhidmatan jahitan dan fesyen muslimah oleh masyarakat setempat di Pasir tumbuk. Seterusnya ialah uh, pertanian moden dan juga agro pelancongan. Pasir tumbuk ini mempunyai banyak kawasan tanah yang subur dan sesuai untuk pertanian jadi ramai masyarakat setempat mula bercucuk tanam di kawasan ini. Seterusnya ialah industri makanan tradisional seperti kuih muih, keropok, serunding dan juga budu. Seterusnya ialah pendidikan Islam dan juga pelancongan ilmu. Pasir Tumbuh mendirikan institusi pondok seperti Pondok Pasir Tumbuh yang masyhur sejak zaman dahulu lagi dan pasir ini boleh dimajukan sebagai pusat pelancongan ilmu ataupun pelancongan rohani contohnya seperti penganjuran khusus jangka pendek. Seterusnya, ia akan menyeramkan kesan positif aktiviti ekonomi terhadap masyarakat setempat Pertama, dapat mengendalikan peluang pekerjaan kepada penduduk setempat Aktiviti ekonomi di Pasir tumbuh seperti perniagaan dan kausen pelancongan Telah dijalankan untuk mewujudkan pelbagai jenis pekerjaan seperti pemandu pelancong Seterusnya, meningkatkan taraf hidup masyarakat, pekerjaan dan punca pendapatan tetap telah dibekalkan kepada penduduk Pasir tumbuh mampu memenuhi keperluan harian seperti makanan, tempat tinggal dan masuklah pakaian. Seterusnya, menggalakkan pembangunan infrastruktur. Pembangunan ekonomi memerlukan sokongan infrastruktur yang baik. Oleh itu, kemudahan asas seperti jalan raya, bekalan air bersih, elektrik dan juga telekomunikasi telah dibina dan dinaik taraf sehingga memudahkan pengusaha perniagaan malah memberi manfaat kepada masyarakat setempat. Dan akhir sekali kesan positif aktiviti ekonomi adalah untuk meningkatkan tahap pendidikan dan juga kemahiran masyarakat setempat iaitu uh, meningkatkan keperluan terhadap tenaga kerja yang berkemahiran. Seterusnya, penduduk juga akan terdorong untuk mengikuti kursus latihan dan juga pendidikan demi meningkatkan kebolehan diri. Seterusnya, saya akan meneruskan dengan faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi. Yang pertama, iklim khatulistiwa yang panas dan lembab sepanjang tahun amat sesuai untuk kegiatan pertanian. Ini membolehkan penanaman tanaman kontan seperti tembikai, durian dan sayur-sayuran untuk tumbuh dengan, dengan untuk tumbuh dengan subur. Seterusnya, terdapat juga peningkatan infrastruktur yang berterusan dalam pembinaan jalan raya, jambatan dan projek pengangkutan seperti kereta api. Peningkatan ini membantu mempercepatkan pengedaran hasil tani. Seterusnya, sebahagian besar penduduk terlibat dalam sektor pertanian, perniagaan kecil dan perkhidmatan. Ramai juga terlibat, ramai juga bekerja di luar negeri dan hantar pulangan wang yang membantu menyokong ekonomi keluarga. Seterusnya, kegiatan ekonomi di Kelantan ini masih mengekalkan banyak elemen tradisional seperti apa penggunaan teknik warisan dalam penghasilan wow, ukiran kayu dan makanan tradisional. Walau bagaimanapun, terdapat usaha ke arah pemodenan terutama dalam pertanian dan perniagaan melalui penggunaan teknologi pertanian moden dan platform digital. Dan akhir sekali, Kerajaan Negeri Kelantan memberi penekanan kepada pembangunan ekonomi bendera berteraskan Islam serta memfokuskan pada industri halal, pertanian dan pelancongan. Kerajaan Persekutuan Ulang menyokong melalui peruntukan pembangunan infrastruktur dan bantuan kepada usahawan kecil. Secara rumusnya, secara rumusnya data-data yang kami berjaya dapati ini um, telah membantu kami untuk me, untuk menyiapkan kajian lapangan kami. kegiatan ekonomi tersebut telah dipengaruhi seperti yang saya sebut saya sebentar tadi. Kegiatan ekonomi tersebut dipengaruhi oleh pelbagai faktor termasuk faktor fizikal dan juga faktor manusia faktor fizikal termasuk dengan bentuk muka bumi yang sesuai untuk menjalankan aktiviti seperti tanah hamang untuk pembinaan kawasan infrastruktur selain itu penggunaan serta teknologi yang canggih dan moden juga meningkatkan kegiatan ekonomi di kawasan kajian Walaupun bandar satelit Islam Pasir Tumbuh ini menjadi antara bandar termaju yang ada di Kota Baru masih terdapat kegiatan ekonomi yang boleh dimajukan untuk kepentingan masyarakat setempat dan juga negara. Antaranya termasuklah aktiviti penternakan dan perniagaan. Ini bagi ini penting bagi memastikan sumber semula jadi yang ada di sesebuah tempat digunakan pada tahap yang maksimum. Berikut merujuk kepada rujukan yang kami gunakan untuk um, menyiapkan kajian lapangan kami, pertama buku seperti yang saudari di sini telah sebut sebentar tadi Buku teks tingkatan 3 khususnya bab 7 Kegiatan ekonomi di Malaysia Dan akhir sekali lampiran Yang kami tunjukkan sebagai bukti kajian lapangan kami Itu sahaja daripada kami, sekian terima kasih